Kementerian Peralihan Tenaga dan Transformasi Air Petra komited perkukuh pelaksanaan transformasi sektor air bagi membekalkan air yang selamat kepada rakyat menerusi adaptasi teknologi pintar dan pendigitalan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof yang juga Menteri Petra berkata transformasi sektor air bakal memastikan sumber air negara menjadi hub dinamik kepada pembangunan ekonomi di Malaysia. Transformasi sektor air juga dapat mewujudkan peluang pekerjaan baru serta memudahkan cara pendidikan dan pembangunan R&D. Dalam konteks ini, Petra memainkan peranan penting dalam memperkasa tadbir urus air di peringkat kerajaan persekutuan, negeri dan juga kerajaan tempatan ke arah pengurusan air yang bersepadu. Transformasi sektor air ke arah pengurusan air yang lebih cekap memerlukan sistem maklumat berintegrasi bagi memudahkan kerjasama dengan kerajaan negeri. Ini penting untuk melindungi keselamatan air dan kemampanan ekosistem demi masa depan yang baik. Beliau ditemui semasa majlis sambutan Hari Inovasi dan Persidangan Pengurus Kanan dan Jurutera Daerah Jabatan Pengairan dan Saliran Malaysia 2024 di Johor Bahru.